RM100,000 diperuntukkan RHB Islamic Bank bagi pemasangan panel solar di Masjid Al-Ghufran Batu 2, Kangar. Usaha sama dengan Lembah Setia Sinar Berhad dalam pemasangan panel solar di masjid sekitar polis itu merupakan sebahagian daripada agenda pengantaraan berasaskan nilai VBI oleh bank berkenaan. Pengarah Urusan Dato' Adi Sadikin Ali berkata masjid merupakan medium terbaik dalam menyebarkan manfaat gaya hidup hijau dan inisiatif ini dapat meringankan beban kos elektrik yang ditanggung pihak masjid. RHB Islamic Bank turut bercadang mewujudkan tabung wakaf solar bagi memberi peluang masyarakat menyumbang kepada pemasangan panel solar di masjid-masjid lain sekitar negeri itu. Beliau memaklumkannya pada program Kasih Ramadan dan pemasangan solar di Masjid Al-Ghufran Batu 2 Kangar yang disempurnakan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail.